Yo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, go. 1, 2, 3, 4, 5. Yo, 6. Yo, 7. Yo, 8. Nine. 43. 10. 11. Plus, yo. 12, yo Vin. 1 menit. 13. 14, yo sekali lagi push. 15. Yo. 1:30. 16. 16. Evin. Yo. 17. 18. 18. Evin, dua lagi Evin, yo. Vin. Yo, 2 menit yo. Push. Yo, sekali lagi, ambil sekali. Yo. Push. Ya, 20. Yo, 10 lagi, Vin. 10. 9. 9. Ambil 2 lagi. Yo. Yo. 8. Yo, 2 lagi, Vin. Yo. Yo, push. Sekali lagi, Vin. Sekali lagi, last five. Yo. 6. 5. Yo. Yo. 5. Terus. Yo, 4 lagi, Vin. 3 menit. 4, go. 4. 3 lagi. 3 lagi. 2 lagi. Go. Terakhir. Push, terakhir. Ya. 3, 5, 7.